祸从口出的汉尼斯也表明对自己的行为感到抱歉和后悔，他虚心接受惩罚，同时提醒其他运动员言行谨慎。Saya terima dengan hati terbuka. So, saya stick dengan apa yang kementerian dah keluarkan statement dan MSN. So, saya boleh komen dengan hati terbuka je lah. Saya sedia lah. So, saya harap mungkin saya tak akan ulangi apa dan kepada semua atlet mungkin kena berhati-hati selepas ini. Itu je saya.汉尼斯接受媒体访问时表明自己会吸取这次的教训，不会重蹈覆辙，也希望自己继续前进，赶快振作。虽然自己被禁赛，无缘参加今年五月的柬埔寨冬运会，但他还是为队友加油打气，祝愿拿下胜利。